เธอปานเป็นพี่บ่าวเว้าหลายกับพ่อเธอตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็เพิ่งสิเคยเจApa? Jalan hati. Ni. Ha? Ada ni, tak ada jam. Creme aquí. Thank you.
Water resistant. Ah, di tahan di bawah ini. Tahan di bawah ini. Menang. Weh. Di bombo. Betul. Kita oh. Tak kena tak apa, tak kena tak apa. Jadi abang Alek. Alek tak sakit. Kek ni. Oh.